Hello guys, I'm going to see you video. I'm going to see you broken is 50mm. I'm going to see you in the video. I'm going to see you in the video. Hello. Mana ibu nampu dah, aku je wakar tahun itu lewa. Ijin hari kah tan bukak pekat tukar lewa, kau main apa? Dengan hari malam. Si jenah kau tahu lese. Si si nama jenah ni. Behind the scene muka helase. Mana behind the scene video muka helase. Ya, asli main ni, ke kut terpai je keji mangan ni, kut terhad dari. Oh, mak ngambung ngambung. Nah, ini broken je, sebenarnya blog tu. How berapa tu watermelon je? Watermelon, dia how eh? Ada macam kau watermelon tu se. Mapang tu mahida. On juga way ni. Nai, aduh watermelon tu sih nasi naham tu tak punya ba. Naham betul ni. Nasi naham ni. Watermelon sari sari mana? Sari sari, aduh watermelon tu sih nasi naham tu pun tak punya. Aduh naham betul tias yang ni how eh. Masih kar. Nai how yang dia. Masih kar degi sigi kan. Nasi sendiri. How eh, nasi sendiri. How bro bro. How eh, mau dong hambo. How bro bro. Kau ini, mem dia kau cai yang na how ba special berpot malam ni ba. Aku ni cai je, kanu ni ba. Adi ye na food pun ni ba. Sam, sheng ha kat mami dah budi, kau. Grill stick. Mami dah budi grill stick ha ba. Ado so, kau ni aku ni cai je aku food pun ni ba. Broker ni sana, adi an bayu ni. Hasan je kau kumpa. Sentuk perata kadi, diet han sentuk kata win je. Si je, nama ramu hai cai. Nasi je mana aku je aku food pizza pun ni ba. Apa tu anda ni saya dah lihat je, apa je, kena kerap put pada lekang ada. Di sini squash mal eh, sih je, squash apa tu mal eh, aduh asalnya. Aduh tu biasa table ni. Aduh apa tu pun ni, apa tu pun mahal mem, kambing apa ni. Aduh mem sudah tu, ni apa tu pun kau di mal pot, asalnya haksan dah kena je. Bro, kanis na, mesti dia yang unda kita hau bunyi. Ah, beri key bra. Kita tahu ya, bro. Kita tahu ya, aduh. Imae, hai, kau wakar juga. Kali dah tahu je, boleh lah je. Aduh, aduh, haksan panam ni tu dah, aduh, tu besar. Aku tu jambiu. Aku tu jambiu. Macam masih video itu berdarah mari lele, lele lele, berol lele, Sachinker lele, Naobamei lele. Aduh, kau, aku mau itu hangat tu je. Nah, Nupi kau itu tu hangre. My boyfriend dah kau character sih, Nupa mami magi. Boyfriend dah kau Pamjaba hang mani. Nupa mami dah kau gunjalan ninge, nah hang mani. Masih demo hangat tu je. Brother me, I am just hanging with you. My girlfriend, curry quality challenging. My palm, me. Hey, di bro, now what? Bro, we wipe the car. Curry. Man, palm zebra. I'm like, I'm going to do that. I do hang zebra. I'm doing it. First of bro, now what? My day how? Today, my day long. I'm going to wipe the car. Bro, we wipe the palm zebra. Hey, that is good. Hey, that is. Nupim the challenging. We gunji kind. I love you challenging. We gunji. Do mango na seal. Like that, layer. Do I hire ke? Nupi have je. Yaring ay di at ing tapa. Oh, kita unni. Ado ka mirak thorak pa tu ming ambo. Kita unni. Ado ka lamce chajat bebar phajab. Nupi palm eh. Just makuru ay bje. Ikaik kumna ba, asibu orang tu respect pilih kat dia gitu ya. Yang na, si kakte paman tu pida topa ikaena. Ngau bo kot pat cipa, adu kumadudi shorgi praktik itu khusyeb ni ko. Adu budi sakol kumadu sainsin teknologi ko angkuni sak pat jamadi amlay. Adu lamcat fajan bersih dia amluyu, asik hidak di sainsin teknologi sahdri asimah ini. Yang fajagre. Thank you. Okay, thank you so much. Second question tu bro, sesingkada muhange bro, girlfriend tu paman juga gunai tarai, netraga pim deh celah ni bu gunjeng. Gunjek lo yau le, nupi muda challenge ni bo gunjek mesin kan ba, ko? Mesin kan ba. Okay. Nupi muda, adi mana nupi je mesin kan terdi nupa tu fatte bo, ayi jen mesin kan le bo. Pagi tu muda, adu, yam na supporti bo ay, adu ka, ayi na ke tiem bukan dah, mana cawlam kan, ayi na ke tiem bukan dah, keteng minit mangga amu tara amu sauner tu, tara mangga sub dadi, keteng parap pan parap o ba. Kadang nungi supaya pun sahur lagi juga. Aduh ke mang de nupi atau pun ke dead tolong mana nongal lagi, tu mukul lagi sahur lang bagumba.
Mana lalu tu boleh tadi hai tarik aku, aduh kan tu, yang nak kau gigi. Kenapa bapa ni? Si hak kakak tu trailer thok rek aku. Aduh kumbagi, tapi tu tak usah paham eh. Sini selain ni mungkin je, luar eh, ing tak usah paham eh, sahdi usah paham eh, tu yang nak, lo ing paham eh. Apa apa gay? Apa apa gay? Si tamgi. Okay. Bro Kanish, thank you, thank you. Sama malu juga gino. Sama mesti sak lambai tarik ni. Kenom sahro sih raba. Cara uji tengen. Adam handir ya. Min handir. Kayak itu. Bagi nanti pengai hai, nanti mati. Pengai hai, nanti tembe amuai. Nupi. Nupi ki power sih ko. Woman is power hai jilu ram. Point hai ni ngalai ti. Soi grey hai bis deh kian tanah sih. Soi grey hai buk ya aktab sulai. Soi. Ados, aygi di soi grey hai buk ya aktab pun tang dia awalnya. Adunah. Yang luar last years ni. Last years ni. Kamu. Kian minta di kamera yang tembe dulu di nupi mutang sih. Netra beruah. Ani aja. Nupi esok di ko, macam sangi, kucing sangi, lipstick sangi, eyebrow sangi. Aku ni kaya cuma bad boy looks mah. Handmal leko, asyam handmal. Bad boy sahaya dek berstar ka. Bro, na awak kau mesti post apa ni? Bukan, jin zaman mau berjaga di kira di tahu le. Post. Iya, kalau tu asam sepal je, je yang ono. Aje tanuk le. Aku ni kaya cuma versatile look, macam semak nama nama kan. Bad boy look, ama aku hela kaya macam tu. Aku ni black boots, black jeans. Tanuk ni senarnya zaman maru, versatile look, ama canggih ada bad boy look sama. Aduh macam dana aku bad boy look tanuk hana ada. Tapi macam tanuk ni sepan zaman, pung kudingi tuong ram le. Hack. Bandan. Dikke perfume dikke botol masa sama hari first half sama kan nang ngoda biam versatile look mus oi gani ba nang nang bit nang nang lo ya se salo se bido nang hore horo bido nang hore ke bido miwa ben ke bido perfume je matang da edinga ngar si perfume matang je dia ko gi channel gi perfume ga diori perfume ga ne ba si perfume ni je ko na hana perfume ni je si tholam ge ba si perfume ni ne ba do si da thoy perfume ni je hana lai je kan da me amna hai di si gi tenemel gi diken je hana hai di si di pic pi ne ko ko pers ta ke da ko gi pikhau wale ta ke da ma hapsa laga dum sap mutab da ban sa si ka kap sa kan da yamna versatile look am wele ba ga Masih nak kau confidence boost tuan, bawa madi energy boost tau betul. Mesti yang pangai, bagai video. Bagai bro kita dialog ni dah. Hanya video sih mungkin kau nggak boleh tu. Asyik nungsi. Hadi ni, hamba kapok kudo. Kau Dior gitu lah. Dior. Dior ni sini inggal ibu kau. Aduh si. Si mana kapi hari yang. Si jenah kira, katang di heart atau di mana? Sweet sama ni. Oh sweet, oh ya, kau katang di kan kalap telai di mana? Bukan, tu kan si jenah Dior jenah kan atau? Dior Sabas, enam hari tu. Dior Sabas. Kenu na, si kenu na advertise tu ini. Johnny Depp. Johnny Depp na. Dior Sabas si Johnny Depp ni advertise tu bego. Oh. Mereka kah mana Hollywood kau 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 baik terima ni jenah. Mana mana. Nah ini. Nupinya sih, am charismatic lah itu. Polang man bama tu bro nu utuh tu. Aduh, artisan pure. Artisan pure. Aduh di aduh white kita, ayam itu kangen ya, aduh. Mati mana tu, ayam tu check tuning mana. Ayam next time korang. Okay, bro. Ayam kagak long lasting pun bisa. Semina try tuning baik tak. Aduh, mem perfume je pambil dia kau. CS perfume lagi, mem aduh ada tak wira. Description dah link ya, mem. Pin kamera ni sambil makan, nak kandas tu. CS perfume je, sini tu pakai ni apa broken is kau angang buat sel tu bisa. Bersetel ga. Bersetel ga, confidence ke over.
Ani baik kan dalam jalan.